Beralih ke perkembangan gangguan bekalan air di Mukim 5 Sungai Bakap seberang Perai Selatan. Perbadanan Bekalan Air Pulau Pinang PBAPP akan membina struktur khas pintasan bagi menggantikan paip air yang bocor di Pematang Pauh berhadapan Politeknik seberang Perai. Struktur berkenaan akan mula dimasukkan hari ini. Ketua Menteri Chow Kon Yeo menjelaskan pendekatan itu dilihat paling sesuai ketika ini memandangkan kedudukan paip yang berada pada kedalaman 15 meter di bawah dasar sungai. Kerja persiapan sudah berlangsung buat hampir seminggu lebih. Jadi bukan Mukim 5 saja, tetapi PBA sudah pun keluarkan senarai kawasan-kawasan yang terlibat. Ini satu keadaan yang bukan dirancang, bukan kita mau tutup, tetapi pihak yang ketiga telah menyebabkan pipe PBA yang besar itu bocor. Antara kawasan terjejas ialah Taman Seruling Emas, flat Taman Seruling Emas, Jalan Pematang Arah, Perkampungan Sungai Bakap dan Perkampungan Sungai Duri.